Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Norazila binti Muhammad Nazari, Cikgu Matematik daripada SMK Idrisha Gopeng. Tajuk pembelajaran kita hari ini, bidang pembelajaran adalah sukatan dan geometri. Tajuk bab 6, nisbah dan graf fungsi trigonometri. Standard kandungan 6.1, nilai sinus, kosinus dan tangen bagi sudut theta, di mana theta daripada 0 darjah ataupun sifar darjah sehingga 360 darjah. Manakala standard kandungan standard pembelajaran ialah 6.1.1, membuat dan menentusahkan konjektur tentang nilai sinus, kosinus dan tangen sudut dalam sukuan 2, 3 dan 4 dengan nilai sudut rujukan sepadan. Okey, mula-mula kita tengok bulatan unit. Okey, bulatan unit adalah bulatan yang berjejari 1 unit di atas satah kartisen yang mengandungi sukuan 1, 2, 3 dan 4. Okey. Kemudian dia ada titik P. Okey, bila titik P berada pada sukuan 1, apabila sifar hingga 90 darjah, titik P berada dalam sukuan 2 apabila theta berada antara 90 dan 180. Titik P berada dalam sukuan ketiga apabila theta daripada 180 sehingga 270 darjah, dan titik P berada dalam sukuan keempat apabila theta antara 270 darjah dan 360 darjah. Okey, kita pergi kepada sudut rujukan sepadan. Okey, apa itu sudut rujukan sepadan? Simbolnya kita wakilkan dengan simbol alfa. Okey. Sudut rujukan sepadan adalah sudut tirus yang sentiasa kurang daripada 90 darjah. Sudut dalam sukuan 1 sendiri merupakan sudut rujukan sepadan. Kemudian sudut dalam sukuan 2, 3 dan 4 mempunyai sudut rujukan sepadan. Okey, mula-mula kita tengok sukuan yang pertama. Okey, sukuan yang pertama, nilai theta dia adalah sifar darjah sehingga 90 darjah. Nilai sudut rujukan sepadan adalah sudut itu sendiri. Okey. Kemudian untuk sukuan kedua, nilai theta berada antara 90 darjah sehingga 180 darjah. Okey. Jadi nilai sudut rujukan sepadan adalah 180 tolak dengan theta. Okey. Dan ingat, sudut rujukan sepadan ni sentiasa berada di atas paksi X. Okey. Kita pergi kepada contoh 1. Tentukan sukuan dan sudut rujukan sepadan bagi setiap sudut berikut. Okay, yang pertama 138 darjah. Okay, sebagaimana kita tahu 138 darjah terletak dalam sukuan kedua. Okay, bila dia berada dalam sukuan kedua, sudut dia adalah antara 90 darjah dan 180. Jadi nilai sudut rujukan sepadan alfa sama dengan 180 darjah tolak dengan 138 darjah, iaitu sama juga dengan 42 darjah. Jadi 42 ni adalah sudut tirus dan kurang daripada 90 darjah dan dianya berada di atas paksi X. Okey. Kita tengok lagi untuk sukuan ketiga. Sudut theta daripada 180 darjah sehingga 270 darjah. Nilai sudut rujukan sepadan adalah
teta tolak dengan 180 darjah. Jadi, teta tetap berada di atas paksi X. Okey, kita tengok contoh bahagian B. Tentukan sukuan dan sudut rujukan sepadan bagi sudut berikut ya. 239 darjah. Okey, sebagaimana kita ketahui 239 ni terletak dalam sukuan ketiga sebab dia terletak di antara sudut 180 darjah dan juga 270 darjah. Jadi cara pengiraan dia sudut teta tolak dengan 180 darjah. Jadi jawapan dia adalah 59 darjah. Dia adalah sudut tirus yang kurang daripada 90 darjah. Okey, seterusnya kita tengok kepada sukuan keempat. Okey, sukuan keempat teta berada di antara 270 darjah sehingga 360 darjah. Jadi pengiraan dia sudut rujukan sepadan sama dengan 360 darjah tolak dengan teta. Jadi teta tetap berada di atas paksi X. Okey, seterusnya, contoh C ya. Contoh 1 tapi bahagian C ya. Tentukan sukuan dan sudut rujukan sepadan bagi setiap sudut berikut 312 darjah. Jadi, sebagaimana kita tahu, kita kenal pasti dulu 312 darjah ni terletak dalam sukuan mana. Jadi, dia terletak dalam sukuan keempat. Nilai rujukan sepadan dia adalah 360 darjah tolak dengan 312 darjah. Jadi jawapan dia adalah 48 darjah. Okey, sekarang kita tengok hubungan antara fungsi sinus, kosinus dan tangent bagi sudut dalam sukuan 2, 3 dan 4 dengan sudut rujukan sepadan boleh dirumuskan seperti berikut. Okey. Okey, kita tengok sukuan pertama semua positif iaitu sin, cos dan tangent semua positif. Okey, sukuan kedua pula sin positif, cos negatif dan tangent negatif. Okey, manakala sukuan ketiga pula adalah sin negatif, cos negatif dan tangent positif. Sukuan empat pula sin negatif, cos positif dan tangent negatif. Jadi kamu bolehlah menggunakan kata kunci ya, kata kunci untuk ni ya, semua sukuan pertama semua, sukuan kedua sin, sukuan ketiga tangent dan sukuan keempat cos. Okey. Okey, seterusnya kita tengok sukuan yang pertama ya. Sukuan pertama tadi kita dapati sin teta sama dengan sin sudut sudut sepadan ya. Okey, jadi cos teta sama dengan cos alfa, tangent teta sama dengan tangent alfa. Semuanya bernilai positif. Okey, seterusnya kita tengok sukuan kedua. Okey, sukuan kedua kita tahu tadi sinnya adalah positif. Jadi sin teta sama dengan positif sin alfa sama dengan positif sin. Cara pengiraan dia adalah 180 darjah tolak dengan teta. Cos pula adalah negatif cos alfa sama dengan negatif cos 180 darjah tolak dengan teta. Manakala tangent adalah tangent teta adalah negatif tangent alfa sama dengan negatif tangent 180 darjah tolak dengan teta. Okey, kita pergi kepada contoh 2. Nyatakan hubungan fungsi trigonometri yang berikut dengan sudut rujukan sepadan. Okey, yang pertama A sin 167 darjah. Okey, sebagaimana kita tahu, kita ketahui ya, sudut 167 darjah terletak dalam sukuan kedua. Okey, bila sukuan kedua hanya sin yang positif.
Jadi cara pengiraan dia, sin theta sama dengan sin 180 darjah tolak dengan theta. Okey, jadi sin 167 darjah tadi sama dengan positif sin 180 darjah tolak dengan 167 darjah. Jadi sin 167 sama dengan sudut rujukan sepadan dia adalah sin 13 darjah. Okey, kita tengok pula sukuan ketiga. Okey, sukuan ketiga pula adalah sin theta sama dengan negatif sin alpha sama dengan negatif sin theta tolak dengan 180. Okey, cos theta sama dengan negatif cos alpha sama dengan negatif cos theta tolak 180. Manakala tangent theta sama dengan positif, ya. Positif tangent alpha sama dengan positif tangent theta tolak 180. Okey, sekarang ni kita tengok contoh, ya. Okey, contoh 2. Nyatakan hubungan fungsi trigonometri yang berikut dengan sudut rujukan sepadan. Tapi ini bahagian B, ya. Bahagian B adalah cos 258 darjah. Okey, mula-mula kita kenal pasti dulu. Sudut 258 darjah ni berada dalam sukuan ketiga. Okey, bila sukuan ketiga, hanya tangent saja yang bernilai positif. Jadi cos dia adalah negatif. Jadi cos theta sama dengan negatif cos theta tolak 180 darjah. Jadi cos 258 darjah sama dengan negatif cos 258 darjah tolak dengan 180 darjah. Jadi cos 258 darjah sama dengan negatif cos 78 darjah. Okey, seterusnya kita pergi kepada sukuan yang terakhir, iaitu sukuan keempat. Okey, sukuan keempat cara pengiraan dia, sudut rujukan sepadan dia adalah 360 darjah tolak dengan theta. Jadi untuk sukuan keempat ni, cos dia adalah bernilai positif manakala sin dan tangent adalah negatif. Jadi kita tengok sin theta sama dengan negatif sin alpha sama dengan negatif sin 360 darjah tolak dengan theta. Okey, cos theta pula adalah positif cos alpha sama dengan positif cos 360 darjah tolak theta. Manakala tangent theta adalah negatif tangent alpha sama dengan negatif tangent 360 darjah tolak dengan theta. Okey, kita pergi kepada contoh yang terakhir, iaitu bahagian C. Contoh 2. Nyatakan hubungan fungsi trigonometri yang berikut dengan sudut rujukan sepadan. Okey, diberi tangent 349 darjah. Okey, mula-mula kita kenal pasti dulu. Tangent 349 darjah terletak dalam sukuan keempat. Okey, daripada rumusan tadi kita dapati cos bila sudut berada dalam sukuan keempat, hanya cos yang bernilai positif. Sin dan tangent adalah negatif. Jadi tangent theta sama dengan negatif tangent 360 darjah tolak dengan theta. Jadi tangent 349 darjah sama dengan negatif tangent 360 darjah tolak dengan 349 darjah. Jadi tangent 349 darjah sama dengan negatif tangent 11 darjah. Okey. Jadi itulah saja untuk hari ini. Nanti kita akan sambung lagi. Sekian, terima kasih.